بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita Kuliah online bersama Ustaz Dr. Abdullah Yassin Yang pada pagi ini kita akan bercakap tentang satu topik yang cukup penting dan mustahak yaitu tajdid atau reformasi dalam perspektif Islam tajdid atau reformasi dalam pandangan Islam topik ini sebenarnya berdasarkan kuliah mingguan yang Ustaz buat di KJPA Kelab Gop Perkhidmatan Awam di Bukit Kiara berdasarkan buku ke arah memahami Al-Quran lihat muka surat 87 sampai muka surat 95 kita teruskan atau kita langsung saja masuk kepada topik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya qalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bahawa nabi pernah bersabda. Ini sabdanya. Inna Allah ya ba'athuli hadhihi al-ummah ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengutus bagi umat ini iaitu umat Islam pada setiap permulaan 100 tahun seorang yang akan memperbaharui agamanya. Hadis riwayat Abu Dawud, Al-Hakim dan Al-Bayhaqi. Kedudukan ini sahih menurut Syekh Nasaruddin Al-Albani. Hadis ini adalah hadis sahih menurut Syekh Nasaruddin Al-Albani. Saya ulang sekali lagi matan hadis Inna Allah ya baasulihadhil ummah ala rasi kulli mi'ati sana man yujad didulah di Sesungguhnya Allah akan mengutus bagi umat ini, yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada setiap permulaan seratus tahun seorang yang akan memperbaharui agamanya. Hadis sahih riwayat Abu Daud Al Hakim dan Al bayhaqi <tuh> Setelah kita mengetahui adanya dalil atau hadis atau hujjah atau nas sama ada dari Quran atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat kita yakin dengan seyakin-yakinnya apa yang dikatakan oleh Nabi SAW apalagi hadis itu dinilai sahih. Hanya saja, sebagaimana kita katakan semalam, terjemahan Quran atau hadis ada dua jenis. Ada namanya terjemah harfiah, ada namanya terjemah maknawiah. Terjemah harfiah iaitu direct translation atau literal translation sebagaimana yang kita terjemahkan tadi. Dan satu lagi terjemah namanya terjemah maknawiyah. Untuk Al-Quran, terjemah maknawiyah ini dipanggil dengan tafsir atau tadabur. Sedangkan untuk hadis pula, terjemah maknawiyah ini dipanggil dengan syarah. Ingat hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati untuk membuat istimbat hukum atau kesimpulan hukum dari satu ayat atau hadis Nabi. Kita tidak boleh mengambil kesimpulan hukum melalui terjemah harfiah. Belajar harfiah boleh tapi mengambil kesimpulan hukum dari terjemah harfiah tak boleh. Kita mesti mengambil hukum, kesimpulan hukum melalui terjemah maknawiyah. Dan dalam hal ini, hadis yang kita sebutkan tadi, terjemah maknawiyahnya atau syarahnya adalah sebagaimana berikut. Ini penjelasannya. Tajdid atau pembaharuan atau reformasi yang dimaksudkan di sini adalah Tajdiduddin, yaitu pembaharuan agama. Pengertian tajdid di dalam Islam sangat berbeza dengan pengertian tajdid menurut pemahaman barat. Reformasi menurut ajaran Islam sangat berbeza dengan reformasi menurut ajaran barat. Bahkan juga berbeza dengan pemahaman sesetengah umat Islam yang terpengaruh dengan pemikiran barat. Ustaz ulang sekali lagi. Tajdid yang dimaksudkan di sini adalah Tajdiduddin. Sebab dalam hadis tadi disebut Man yujad didu dinahu. Setiap seratus tahun akan muncul Orang yang akan memperbaharui agamanya. Jadi Tajdid di sini maknanya Tajdiduddin. Memperbaharui agama. Supaya jangan salah faham memperbaharui agama bukan maknanya memperbaharui agama Islam. Bukan sebab semua kita tahu sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat lagi agama Islam dah sempurna dan agama Islam tak perlu diperbaharui. Nanti kita akan jelaskan apa yang dimaksudkan dengan reformasi dalam ajaran Islam. Reformasi dalam ajaran Islam. Karena Islam ini berkembang dan berkembang berkembang orang-orang non-muslim, orang-orang kafir mula memeluk Islam. Ada yang asalnya Yahudi, ada yang asalnya Nasrani, ada asalnya musyrikin, penyembah berhala, Hindu, Buddha, Lalu mereka memeluk Islam. Mereka masih lagi kadang-kadang bawa ajaran-ajaran lama mereka. Sehingga ajaran Islam yang mereka amalkan telah bercampur baur dengan ajaran agama asal mereka. Dengan Nasrani mereka dulunya. Dengan Majusi mereka dulunya. Dengan Hindu mereka dulunya. termasuk kita yang tinggal di nusantara Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, selatan Thailand. Semua kita tahu dalam sejarah sebelum Islam datang. Kalau di Indonesia Islam datang pada tahun 1292. 1292 Islam datang. Betul tak? Sebelum itu di Indonesia telah bertapa agama Hindu. Tersebabnya ada namanya Kerajaan Majapahit, ada Kerajaan Sriwijaya, ada Kerajaan Mataram, ada Candi Borobudur dan lain-lain. Itu menunjukkan bahawa agama Hindu telah bertapak berabad-abad lamanya baru Islam datang. Itu sebabnya pada permulaan Islam diterima dengan cara yang cukup sederhana muncullah dalam adat istiadat kita sampai hari ini yang sebenarnya bukan datang dari Islam. Nah, ini yang dimaksudkan tajdiduddin. Tajdid atau reformasi dalam ajaran Islam, kita mesti bersihkan ajaran-ajaran yang tidak ada asas dari Islam. Itu maksudnya. Hanya saja dalam hal ini, pengertian tajdid dalam Islam, reformasi dalam Islam, tak sama dengan reformasi menurut pemikiran Barat, juga tidak sesuai dengan tajdid yang dibawa oleh setengah-setengah umat Islam yang terlalu terpengaruh dengan bacaan mereka, dengan bacaan-bacaan dari Barat. Oleh sebab itu, di sini Ustaz sebut, Atas dasar itu, atas dasar itu, maka tajdid dapat dibagi kepada tiga bahagian. Dapat dibagi kepada tiga bahagian. Pertama, tajdid menurut Islam. Ini yang kita maksudkan. Yang akan dibahas nanti dengan panjang lebar. Reformasi dalam Islam. Satu, tajdid menurut Barat. Iaitu pembaharuan menurut kacamata orang-orang Barat. Dan yang ketiga, tajdid menurut sebahagian umat Islam zaman moden yang terlalu terpengaruh dengan bacaan-bacaan mereka kitab-kitab dari barat. Okey. Setelah kita tahu tajdid ada tiga jenis. Tajdid dalam Islam, tajdid menurut pandangan barat, tajdid menurut setengah umat Islam yang terpengaruh dengan pemikiran barat. Okey, kita mula. Yang pertama, tajdid menurut Islam. Bila ditanya apa dasarnya, Ustaz? Apa dalilnya, Pak Ustaz? Adanya tajdid di dalam Islam. Ini berbalik kepada hadis sahih yang kita bacakan tadi. Ustaz ulang sekali lagi. Hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Katanya, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Apa kata Nabi? Innallaha sesungguhnya Allah ya ba'su akan bangkit akan utus li hadzihi al ummah untuk umat ini yaitu umat akhir zaman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila bila Allah bangkit ala ra'si kulli mi'ati setiap 100 tahun siapa yang Allah akan bangkit man yujaddidulaha dinaha orang yang akan memperbaharui agamanya karena agama Islam dengan kemasukan non muslim sebagaimana kita sebutkan tadi sudah bercampur dengan ajaran-ajaran yang tidak islami itu sebabnya perlu ditasfiah dibersihkan ini yang dimaksudkan oleh Nabi SAW yang kita akan bahas tajdid menurut pandangan Islam. Berdasarkan hadis sahih ini, berdasarkan hadis sahih yang kita bacakan ini, maka maksud tajdid dalam Islam mestilah memenuhi ciri-ciri berikut. Tajdid dalam Islam mesti memenuhi tanda-tanda atau ciri-ciri berikut. Apa dia? Pertama. Ingat selalu tiga saja ciri-ciri utamanya. Pertama, tajdid dalam pandangan Islam. Yang pertama sekali menghidupkan kembali ajaran Islam secara ilmiah. Menghidupkan kembali ajaran Islam yang berpaksi kepada ilmu pengetahuan dengan menjaga nas-nas atau dalil-dalil yang sahih yang asli yaitu dari al-Qur'an dan al-As-Sunnah sebagaimana yang difahami oleh salafus saleh. Ustaz ulang sekali lagi. Ciri-ciri pertama tajdid atau reformasi dalam Islam kita hendaklah hidupkan kembali ajaran Islam secara ilmiah bukan ikut-ikutan, bukan taklid. Yang kita jaga secara ilmiah itu Dengan menjaga apa? Dengan menjaga nas-nas atau dalil-dalil Yang sahih Lagi asli Pertama referensinya Al-Quran Yang kedua hadis-hadis Nabi yang sahih Sebagaimana yang difahami oleh orang-orang pada zaman awal Iaitu salafus salih Jadi di sini menghidupkan kembali ajaran Islam secara ilmiah, menjaga nas-nas yang asli tidak betul. Kalau ada orang yang ingin mempertahankan, kita mesti beragama Islam ikut nenek moyang. Nah, nenek moyang itu bukan nas atau dalil yang asli. Ustaz ada sebut semalam, rujukan utama agama Islam adalah Al-Quran dan Al-Hadis. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taraktu fiikum amraini, in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati." Hadis sahih dari Imam Malik tertera dalam kitab Al-Muwatta yang artinya, "Aku tinggalkan dua pedoman untuk wahai umat, Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Itu satu. Kita hendaklah hidupkan Islam kita hari ini baru namanya Tajdid, tapi berpaksikan kepada sumber asalnya, yaitu Al Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengikut pahaman Salafus Saleh. Mengapa ada kata-kata mengikut pahaman Salafus Saleh? Salafus Saleh mereka yang hidup tiga kurun pertama mereka lah orang yang paling murni pemahaman mereka terhadap Islam sebab mereka adalah murid-murid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita akan jelaskan lebih lanjut apa maksudnya salafus saleh. Ciri-ciri yang kedua membersihkan ajaran agama dari segala bentuk penyelewengan. Kita mesti membersihkan ajaran Islam daripada segala bentuk penyelewengan akidah dan syariat daripada perkara-perkara baru yang ditokok tambah kerana Islam sudah sempurna sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Kita mesti kembali kepada asal. Kita mesti kembali kepada asal. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Pernah menyanjung dan memuji mereka yang hidup pada tiga kurun pertama berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apa kata Nabi? Khairul quruni qarni. Sammal ladina yalunahum sammal ladina yalunahum. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Sebaik-baik kurun setengah riwayat sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Setelah tiga kurun, Nabi stop. Ini memberi isyarat pemahaman terhadap ajaran Islam sama ada dari sudut akidah atau sudut ibadah atau sudut akhlak. Yang paling istimewa adalah mereka yang hidup pada tiga kurun pertama. Siapa mereka yang hidup pada tiga kurun pertama? Mereka adalah sahabat, tabiin dan atba'ut tabiin. Sahabat definisinya orang yang jumpa Rasul, orang yang hidup sezaman dengan Rasul, jumpa Rasul, memeluk Islam dan mati dalam Islam. Terutama sekali empat khulafahur Rashidin. Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali. Dan sahabat-sahabat yang lain. Kemudian mereka yang hidup setelah itu, kurun kedua. Mereka hanya jumpa sahabat, tidak jumpa Nabi. Mereka dipanggil dengan tabi'in, dan ada lagi kurun ketiga mereka yang tidak jumpa nabi tidak jumpa sahabat tapi jumpa tabiin mereka dipanggil dengan tabi' tabiin atau athba'ut tabiin Jadi sekali lagi ciri-ciri kedua tajdid reformasi dalam Islam kita hendaklah membersihkan segala ajaran-ajaran yang tidak datang dari Islam yang sudah diselusupi oleh mereka mereka yang baru memeluk Islam yang berasal dari agama awal mereka. Yang ketiga ciri-ciri ketiga tajdid dalam Islam menggerakkan kembali usaha menggerakkan kembali usaha untuk mendekatkan agama Islam pada zaman pada setiap zaman dengan berpaksikan generasi contoh. Saya ulang sekali lagi kalau pertama tadi ciri-cirinya kita mesti menghidupkan kembali ajaran Islam secara ilmiah berasaskan dalil-dalil yang asli iaitu Quran dan sunnah. Yang kedua, kita mesti bersihkan segala penambahan-penambahan dalam Islam yang tidak datang dari Islam tetapi dibawa oleh mereka yang baru memeluk Islam dari agama asal mereka dan yang ketiga, kita hendaklah gerakkan kembali usaha untuk mendekatkan agama Islam pada setiap zaman dengan berpaksikan zaman generasi contoh. Zaman generasi contoh itu maksudnya ialah para sahabat, tabi'in dan tabi' tabi'in sebagaimana yang kita baru sebutkan tadi. Yang dipanggil dengan salafus salih. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk memiliki ketiga-tiga ciri-ciri tersebut. Tersebabnya, bila kita dengar ceramah, Ustaz-Ustaz ada yang mengajak kita mari kembali pada Quran dan Sunnah. Mari kita pegang ajaran Islam ini sebagaimana pegangan Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali, Khulafa'ur Ur-Rashidin dan lain-lain dan lain-lain. Sama ada dari sudut akidah atau ibadat jangan dicumo itulah dia ajaran yang sebenar itulah dia tajdid yang sebenarnya saya tertarik dengan satu ceramah syariat Islam ini satu di antara makna syariat atau syara' yaitu sumber air sumber air mata air dalam bahasa Arab dipanggil dengan syarak. Sebagaimana kita sama-sama maklum, Islam ada syariat. Ah. Syariat Islam maknanya agama Islam. Asyara'u maknanya mata air yang muncul dari bumi. Bila air muncul dari bumi, dia akan mengalir mengalir dan mengalir tentu saja mengalir ke bawah air akan mengalir ke bawah tempat munculnya air tersebut biasanya jernih atau keruh akan jernih tapi bila dia mengalir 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 berbatu-batu sampai akhirnya ke muara sampai akhirnya ke muara di sini hulu tempat munculnya penghujung sana namanya muara di muara airnya mesti keruh mesti tidak bersih apa sebab apa sebab di muara airnya keruh sebagaimana kita tahu di muara airnya sudah tidak lagi bersih apa sebab tidak bersih sebab air yang muncul tadi di hulu akan mengalir mengalir membawa kotoran membawa sampah sarap membawa segala galanya sampai ke muara di muara akan tertumpuklah bermacam-macam kotoran dan sampah sarap. Kita yang hari ini berada pada akhir zaman, kita sedang berada di muara. Ajaran Islam yang sebenar itu kita perlu tajdid, perbaharui. Macam mana cara untuk mendapat air yang jernih, kita mesti balik ke hulu. Tempat munculnya Tempat munculnya di hulu air yang kita panggil syarak tadi itu. Jernih, pio, sempurna, lengkap. Macam itulah lebih kurang kalau kita hendak jadikan bidalan. Ingin memiliki agama Islam yang murni, yang selamat, yang diredai oleh Allah. Mari kita balik sebagaimana ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat sebab mereka berada di hulu. Islam mula-mula muncul di situ. Bukan Islam muncul itu pada akhir zaman yang penuh dengan kotoran. Sila para jamaah sekalian fikir perkara ini. Menarik. Satu contoh yang sangat menarik. Sebabnya bila aja orang yang ingin mengajak Mari kita kembali pada Al-Quran dan Sunnah Nabi Sebagaimana yang difahami oleh Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali Sebenarnya itulah ajaran yang sebenarnya Marilah kita kembali kepada ajaran orang-orang dahulu Seperti Imam Abu Hanifah, tak salah Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal Sebab semua mereka itu hidup pada 300 tahun pertama Walaupun mereka bukan sahabat, tapi bukan mereka tabi'in, tapi mereka paling kurang tabi' tabi'in. Ada yang tabi'in, ada yang tabi' tabi'in. Tabi tapi ingat, kalau ikut Hanafi, sebagaimana ajaran asal Imam Abu Hanifah, sebagaimana asal ajaran Imam Malik, sebagaimana ajaran asal yang dibawa oleh Imam Syafi'i dan Imam Ahmad Ibn Hanbal. Semua mereka itu adalah orang-orang yang hidup pada tiga kurun pertama. Sebagai contoh, Imam syafii lahirnya tahun 150, 150 dan meninggal 204. Betul tak? Kehidupan Imam Syafi'i itu berada pada tiga kurun pertama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tapi ingat, Nanti kita akan ulas pada penghujung kuliah ini. Maksum itu tidak ada yang maksum kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya kata Imam Asy-Syafi'i, apabila pendapat aku bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Campak dan ambil hadis yang sahih. Ini memberi isyarat hatta imam kita Imam Asy-Syafi'i tahu yang beliau itu tidak maksum sebab yang maksum hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, sekarang kita berpindah kepada tajdid menurut pandangan barat. Yang kedua, tajdid menurut pandangan barat. Tajdid menurut pandangan barat sangat berbeza dengan tajdid dalam Islam. Sangat berbeza. Menurut pandangan barat, tajdid dalam Islam, tajdid dalam agama maksudnya Menurut pandangan barat tajdid dalam agama diasaskan berdasarkan keyakinan bahawa kemajuan sains dan teknologi moden mestilah dijadikan rujukan referensi untuk menyesuaikan pengajaran agama tradisional dengan berpandukan pemahaman falsafah dan sains yang berlaku. Cuba tengok. Referensi mereka, rujukan mereka sains teknologi. Bukan wahyu ilahi. Dengan perkataan lain bahawa agama hanyalah benar selagi tidak bercanggah dengan kemajuan. Nah, ini menurut pandangan Barat. Itu dia tajdid. Jadi gerakan tajdid di Barat sebenarnya adalah tajdid di Barat sebenarnya adalah untuk menghidupkan kembali falsafah Yunani dan warisan fahaman keberhalaan zaman silam sebagai reaksi atau tindak balas nyata terhadap dominasi gereja dan sikapnya yang ekstrim terhadap sains dan penemuan-penemuan moden. Begitu pandangan gereja dulu. sebabnya mereka buat reformasi sebagai tindak balas, sebagai reaksi daripada fahaman, fahaman gereja yang bersifat tradisional. Jadi di antara ciri-ciri gerakan tajdid barat. Kalau tadi ciri-ciri tajdid dalam Islam ada tiga. Coba kita perhatikan tajdid atau ciri-ciri gerakan tajdid menurut barat ada lima. Pertama menyeru. Tajdid barat menyeru agar tidak berpegang teguh dengan nas-nas kitab suci. Jangan berpegang teguh dengan nas-nas kitab suci sama ada Taurat atau Injil setiap penganut mempunyai kebebasan setiap penganut mempunyai kebebasan untuk memilih nas-nas yang sesuai dengan kondisi semasa dan perubahan zaman jadi rujukan reformasi menurut kacamata barat hendaklah berdasarkan keadaan zaman bukan nas yang kedua, sesungguhnya syariat Tuhan, sesungguhnya syariat Tuhan, ini menurut reformasi barat, sesungguhnya syariat Tuhan hanya bersifat sementara, ia bukan syariat yang kekal. Manusia tidak wajib terikat dengan kehendaknya. Malahan sewajarnya lah diganti dengan syariat yang baru. Jadi menurut Barat, Manusia tidak perlu terikat dengan apa yang termaktub di dalam Taurat. Di dalam Injil. Sebagai kitab Tuhan. Itu hanya bersifat sementara dan tidak kekal. Ini tentu saja berbeda dengan ajaran Islam. Bagi kita umat Islam, apa yang terah dalam Al-Quran dan al Hadis adalah untuk selama-lamanya. Sampai hari kiamat tidak boleh dirubah-rubah. Hukum hakam yang ada dalam Quran tak boleh dirubah-rubah. Yang ketiga, ciri-ciri reformasi menurut pandangan barat. Sesungguhnya penemuan-penemuan baru dan ilmu pengetahuan moden adalah salah satu bentuk wahyu yang berkembang. Jadi penemuan-penemuan mereka dalam zaman moden ini, sains teknologi, mereka anggap itu sebagai wahyu yang berkembang, terus berkembang. Dan yang keempat, kitab suci wajib ditulis kembali. Kitab suci wajib ditulis kembali agar sesuai dengan realiti, pengalaman dan sains moden. Kesan pandangan inilah akhirnya muncul pendapat tentang kenisbian hakikat, iaitu kebenaran yang relatif atau belum pasti. Jadi apa yang ada dalam Al-Quran, apa yang ada dalam kitab-kitab terdahulu, Taurat, Injil itu sifatnya nisbi atau relatif. Tidak benar. Oleh sebab itu, dia hendaklah ditulis kembali. Berbeza dengan kita. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman pada ayat 9 dari surat Al-Hujur, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kamilah yang akan memeliharanya. Itu sebabnya satu-satunya kitab langit yang mendapat jaminan daripada Allah tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Hanya kitab Al-Quranul Karim. Bukan Taurat, bukan Injil. Yang kelima, ciri-ciri reformasi menurut pandangan Barat. Hanya hati nurani manusia saja. Hanya hati nurani manusia saja satu-satunya yang menentukan hakikat agama yang sebenarnya. Ibadat mestilah disesuaikan dengan kefahaman semasa. Nah di sinilah bahayanya. Apa yang kita pernah dengar dulu-dulu. Beberapa tahun yang lalu kita di Malaysia telah didatangi cara pemahaman Islam dari luar yang dipanggil dengan ASQ Mereka mengajar yang penting kita tanya suara hati. Apa yang hati cakap, itulah dia yang benar. Itu sebabnya banyak sungguh dari kalangan ulama, terutama mufti-mufti di Malaysia, tidak membolehkan lagi ajaran tersebut berkembang di Malaysia. ASQ. Kononnya dengan bertanya kepada suara hati, Itulah yang perlu kita ikuti. Islam tidak. Yang perlu diikuti oleh Islam, Islam mengajar umatnya, yang wajib diikuti adalah wahyu. Apa kata Allah, apa kata Rasul. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, pada ayat 36 dari surat Al-Ahzab, A'udzubillahimina syaitanur rajim. ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيارة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل دلّا ضلالا مبينا Tidak berhak orang beriman laki-laki Juga tidak berhak orang beriman wanita Apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum Lalu dia ingin mencari hukum atau pilihan hukum yang lain Tidak berhak Maka nali mu'min wala mu'minatin Tidak patut, tidak wajar, tidak boleh sama ada orang beriman laki-laki atau orang beriman wanita. Apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, lalu mereka ingin cari ketentuan hukum yang lain. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala teruskan ayat itu dengan menyebut Wa may wa rasulah. Siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasul, faqad dalla dalalan mubina. Maka jatuhlah ia ke dalam kesesatan yang nyata. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Barangkali bagi para jemaah atau para penonton yang baru buka Facebook ustaz ini atau kuliah ini ustaz ingin ulang sekali lagi bahawa kita sekarang sedang ceramah online berdasarkan kitab ke arah memahami al-Quran jilid yang kelima yang saya tulis lihat muka surat 87 hingga 95 di bawah tajuk tajdid atau reformasi menurut pandangan Islam. Kita teruskan. Kalau tadi tajdid kita bagi kepada tiga, ada tajdid menurut pandangan Islam, yang kedua tajdid menurut pandangan Barat, dan yang ketiga tajdid menurut pandangan setengah umat Islam yang terpengaruh dengan pemikiran Barat. Tajdid menurut pandangan Islam kita dah sebut ada tiga ciri-cirinya, Tajdid menurut pandangan Barat ada lima ciri-cirinya. Yang terakhir tadi kita sebut. Kita sampai kepada yang terakhir tadi, yang kelima. Apa dia yang kelima? Kita hendaklah melakukan sesuatu berdasarkan suara hati. Islam kata tidak. Kita dalam berbuat, bertindak sebagai umat Islam, mukmin ke mukminat ke, kita tidak ada pilihan dalam hidup kecuali patuh kepada Allah dan patuh kepada Rasul berdasarkan ayat yang Ustaz bacakan tadi surat Al-Ahzab ayat 36. Ustaz ulang sekali lagi. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tidak berhak orang beriman laki-laki, tidak berhak orang beriman wanita, Apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum lalu ia ingin mencari ketentuan hukum yang lain. Tak berhak. Tapi apabila mengaku saja mukmin mukminat, mengaku saja muslim muslimat tapi dalam hidup tidak mau terikat dengan hukum-hakam Allah dan Rasul. Yang kita kenal di Malaysia dengan istilah Islam IC. Dia kenal kalau di Indonesia Islam KTP, KTP, kartu tanda penduduk. Hanya dalam IC saja Islam. Tapi ketetapan Allah tak dibuat, larangan Allah dilanggar. Ketetapan Rasul tidak dibuat. Larangan Rasul dilanggar. Tidak berhak sebenarnya. Tapi andai kata mengaku Islam, dikatakan kafir marah. Tapi tidak patuh pada ketetapan Allah dan Rasul. Coba dengar apa kata Allah. Wa may ya'silaha wa rasulah faqad dhalla mubina. Siapa yang tidak patuhi ketetapan Allah dan Rasul, maka sebenarnya dia telah terjerumus, telah terjatuh di dalam kesesatan yang nyata. Dhalalan mubina. Itu sebabnya istilah Ustaz Seseorang Sudah terjumus dalam kesesatan Sebenarnya Tak semestinya masuk ajaran sesat Masuk ajaran Ayah Pin Masuk ajaran Arkam Masuk ajaran ini, ajaran itu tak Tak perlu Walaupun tak masuk ajaran-ajaran sesat. Tapi sudah dikategorikan sesat dengan kesesatan yang nyata apabila mengaku mukmin mukminat muslim muslimat tapi ajaran Allah dan Rasul tidak dipedulikan. Nauzubillah min zalik. Bukan ustaz yang cakap. Allah yang cakap. Lihat Al-Ahzab ayat 36. Maka kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ayakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah suruh aqimus salah. Nabi jelaskan. Nabi jelaskan. Salat yang wajib itu lima kali. Lalu mengaku Islam. Laki-laki khasnya. Mengaku Islam. Kadang-kadang salat dua waktu. Kadang-kadang tiga waktu. Kadang-kadang ikut. Ikut dan. Bila sempat saja. itu maknanya dia telah mencari pilihan sendiri bukan pilihan Allah dan pilihan rasul Allah larang rasuah Rasulullah larang rasuah Allah larang berzina Rasul larang berzina Allah larang minum arak Rasul larang minum arak tapi masih lagi rasuah korupsi masih lagi minum arak masih lagi berzina berjudi orang tersebut sebenarnya sudah berada di dalam kesesatan yang nyata. Jadi untuk jadi orang yang sesat, tak semestinya masuk ajaran sesat. Mengaku saja muslim-musliman. mukmin mukminat Tapi ajaran Allah, ajaran Rasul tidak laksanakan. Allah subhanahu wa ta'ala yang sebut, Fakat ضَلَّ ضَلَلَ مُبِينَ Maka sesungguhnya orang tersebut telah sesat dengan kesesatan yang nyata. Na'udzubillah min dalik. Okey. Sekarang kita berpindah kepada jenis tajdid yang ketiga. Tajdid yang ketiga. Tajdid menurut sebahagian umat Islam zaman moden. Bukan semua ya, tapi sebahagian umat Islam zaman moden. Adapun tajdid menurut pandangan segelintir umat Islam zaman moden yang terpengaruh dengan cara berfikir barat muncul pada penghujung abad ke-19 Masihi. Bersamaan dengan kejatuhan dunia Islam di tangan barat atau di tangan segolongan umat Islam yang terpengaruh dengan falsafah barat. Mereka menyebarkan pandangan mereka dengan menggunakan nama-nama yang menarik. Padahal jika diperhatikan dengan cermat, sebenarnya mereka adalah sekadar menghidupkan kembali puak-puak yang menyeleweng pada zaman silam. Nama saja dirubah. Kalau zaman silam namanya Khawarij. Kalau zaman silam namanya Mu'tazilah. Ada namanya Qadariyah, Jabariyah, Jahmiyah. Mereka sebarkan secara meluas pandangan mereka melalui media cetak dan elektronik. Serta pusat-pusat kebudayaan mereka tak sebut mu'tazilah tahu hadirin dan hadirat ciri-ciri khas mu'tazilah mu'tazilah mengaku islam juga tapi mereka lebih utamakan akal daripada al-quran dan sunnah ada tak hari ini inilah yang disebut dalam istilah hari ini dengan Islam liberal. Inilah golongan yang mengaku dirinya sister in Islam. Mula mempertikaikan poligami, mula mempertikaikan pembahagian faraid, mula mempertikaikan ini dan itu, hukum hakam Islam. Ini semua mereka yang otaknya telah di brainwash, telah dicuci oleh orang-orang barat. Hati-hati terhadap golongan ini Mereka sebenarnya Mu'tazilah. Cuma mereka pakai nama baru Sebabnya Ustaz Sebagaimana Ustaz sebutkan semalam Telah buat tiga buku akidah Buku pertama Jilid satu Membahas rukun iman yang enam Dengan dalil-dalilnya dari Quran dan Sunnah Nabi buku akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah Jilid 2 menyebut perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah seperti tiara, sihir, tamaim, tabarruk, tawassul, takdis dan lain-lain. Kita kena berhati-hati dengan amal-amal syirik dan khurafat dan lain-lain dan buku ketiga. Buku ketiga Aqidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah buku 3 mengandung pahaman-pahaman selain Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa sataftariqu ummati ala 73 firqah Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak." Kulluhum finnar, semua mereka masuk neraka kecuali satu. Ketika ditanya siapa mereka golongan yang satu itu, hanya mereka saja yang tidak masuk syurga, neraka, hanya mereka saja yang layak masuk syurga, manhum ya Rasulullah. Nabi hanya menjawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Ini yang kita sebutkan tadi. Ini dia tajdid dalam Islam. Kita mesti kembalikan ajaran Islam yang kita anut sekarang ini dengan ajaran asal sebagaimana Nabi dan para sahabat. Ini yang kita maksudkan tadi. Kita saat ini berada pada muara, kita mesti kembali kepada hulu untuk mendapat air yang pure murni, jernih. Dalam akidahnya tak bercampur syirik dan khurafat. Dalam bab dia beribadat pada Allah ikut cara Nabi dan sahabat, dia anti dengan ajaran-ajaran bid'ah ah yang ditambah-tambah dalam beribadat dan dia berusaha untuk memiliki akhlak macam akhlak Rasulullah dan para sahabat. Yes. Ini yang kita maksudkan dengan tajdid fil Islam. Kembali kepada jenis tajdid yang ketiga. Di antara prinsip utama pemikiran gerakan tajdid jenis ketiga ini, pertama, jika nas-nas Al-Quran dan As-Sunnah bercanggah dengan akal maka mereka akan mendahulukan akal dan tinggalkan Quran dan As-Sunnah dan mendakwa dua sumber itu sudah ketinggalan zaman. Kolot. Sebabnya bila hari ini ada orang yang menutup aurat, dikatakan kampungan, kolot, sudah tak up to date lagi. Ini semua pemikiran-pemikiran yang muncul dari otak mereka yang sudah dicuci oleh orang orang barat hasil dari pemikiran mereka atau pembelajaran mereka bacaan mereka kitab-kitab yang dikarang oleh barat Quran tidak difahami hadis nabi tidak difahami oleh sebab itu saya merasa sangat perlu buku semacam ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis setiap buku ini ada 30 pelajaran 15 tentang Al-Quran dan 15 pelajaran tentang hadis nabi Setiap kitab ini ada 30 pelajaran. Pertama Al-Quran, pelajaran kedua Hadis Nabi, yang ketiga Al-Quran, begitulah silih berganti. Begitulah buku kedua, buku ketiga, buku keempat dan ini buku kelima. Dan pelajaran yang kita pelajari hari ini dia adalah pelajaran yang ke-128. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi jaminan, aku tinggalkan dua pedoman. Jika kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. <tuh> Quran dan sunnahku. Kita belajar-belajar tapi Quran dan sunnah tak faham. Macam mana tak sesat? Itu sebabnya saya merasakan sangat perlu kita balik pada Quran dan sunnah. Ini yang dimaksudkan dengan tajdid dalam Islam. Kita teruskan Itu ciri-ciri pertama Apabila ada ayat Quran atau hadis Nabi Bercanggah dengan akal Tulak Quran, hadis Nabi Gunakan akal Zaman dahulu namanya Mu'tazilah Hari ini namanya Islam liberal Hati-hati Bercakap tentang Islam Tapi tak faham Quran dan sunnah Nabi Tak faham sirah Nabi Tak belajar bagaimana kehidupan para sahabat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuji tiga kurun pertama bukan karena pembangunan. Bukan karena sains dan teknologi. Nabi sanjung tiga kurun pertama adalah karena pegangan agama mereka. Oleh sebab itu, ingin selamat Milikilah akidah macam akidah Rasulullah Abu Bakar Umar Osman dan Ali. Cara beribadat pada Allah, beribadatlah pada Allah sebagaimana cara Rasulullah Abu Bakar Osman dan Ali. Dan milikilah akhlak sebagaimana akhlak mereka. Ini yang dimaksudkan dengan tajdid dalam Islam. Yang kedua, ciri-ciri tajdid menurut pemikiran orang yang terpengaruh dengan pemahaman Barat. Mereka mendakwa bahawa hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam sudah tidak sesuai lagi untuk menafsirkan al-Quran. Cuba tengok. Kata mereka, hadis-hadis Nabi sudah tidak sesuai lagi untuk menafsirkan Quran. Quran hendaklah ditafsirkan dengan akal semata. Saya juga sudah tulis Al-Quranul Karim, Tafsir Al-Quranul Karim. Sudah hari ini mencapai 18 juzuk. Sudah ditulis selama 35 tahun ini menulis setiap minggu satu nota satu nota sekarang sudah 16 juz tambah juz yang ke-30. Baru dibukukan baru 7. Dalam ilmu tafsir kategori ilmu tafsir yang paling tinggi Ada yang rendah Kita boleh lihat dari sudut Pertama sekali kualiti tafsir yang paling tinggi Apabila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran Macam mana tak kuat Allah yang memberi istilah Kemudian Allah sendiri yang explain Contoh Tunjuki kami jalan yang lurus Edina siratul mustaqim Lalu Allah explain Jalan yang lurus itu pada ayat berikutnya. Siratul ladzina an'amta alaihim. Jalan lurus ialah jalan orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat. Kita kabur lagi. Siapa yang sudah confirm mendapat nikmat Allah. Perjalanan mereka itulah jalan yang lurus. Allah explain lagi ayat tersebut. Dengan ayat 69 dari surat An-Nisa. Siapa mereka? أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Orang yang telah mendapat nikmat itu adalah nabi-nabi, siddiq-siddiq, orang-orang yang mati syahid dan orang-orang saleh. Wa hasuna ulaika rafiqa, merekalah teman yang paling baik. Nah, kita yang ingin berada di atas jalan yang lurus mesti ikut empat kelompok tadi. Nabi-nabi tentu saja bagi kita Nabi Muhammad, siddiq-siddiq bagi kita tentu saja Abu Bakar As-Siddiq, syuhada orang-orang yang mati syahid tentu saja Omar, Osman dan Ali sebab ketiga-tiganya mati dibunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. Cuba lihat Nabi, Siddiq, Abu Bakar, syuhada Umar, Osman, Ali dan As-Salihin, orang-orang saleh termasuklah imam-imam mazhab kita, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Tapi kita kena ingat kata Nabi, ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah sebagaimana yang Allah mulai. Apa maksudnya? Ustaz buat contoh. Apabila kamu akan mendirikan salat, hendaklah kamu basuh mukamu, kemudian tanganmu, kemudian sapu kepalamu, kemudian kakimu. Ada urutan tertib tak? Itu sebab bila beruduk sebelum salat, Mesti muka dulu, baru tangan, baru kepala, baru kaki. Bila kita buat kaki dulu atau tangan dulu, muka kemudian tak sah. Itu maksud ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah sebagaimana yang Allah telah mulai. Nah, dalam hal ini orang-orang yang confirm telah mendapat jalan yang lurus disebut nabi dulu, nabi. Siddiqin, Siddiq Abu Bakar, syuhada Umar, Uthman, Ali, Kemudian baru orang-orang salih. Oleh sebab itu, ingin bermazhab, apapun mazhabnya, dari mazhab yang empat, boleh, tak salah. Tapi jangan dahulukan kata mazhab. Orang bawa hadis Nabi, pandangan Abu Bakar diketepikan, salah. Salah sikap itu. Urutan tadi cantik. Hari ini namanya tafsir Quran dengan Quran. Yang kedua, tafsir Quran yang kedua kuatnya apabila hadis Nabi, maaf, apabila Al-Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Oleh sebab itu, dakwaan tajdid menurut sesetengah umat Islam hari ini terpengaruh dengan pemikiran Barat. Mereka mendakwa bahawa hadis Nabi tidak relevan lagi untuk menafsirkan Quran. Salah sangat. Sila lihat firman Allah ayat 44 dari surat an nahl Apa firman Allah? Wa anzalna ilaika dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Telah kami turunkan Al-Quran kepada engkau, hei Muhammad. Wa anzalna ilaika zikr. Al-zikr di sini Al-Quran. Sebab Al-Quran punya beberapa nama Al-Kitab, Al-Furqan, Al-Quran, Al-Zikr, Al-Nur Semua itu nama-nama Al-Quran Kami turunkan kepada engkau Al-Quran, hai Muhammad Untuk apa? nasi linnasi manuzila ilaihim Supaya engkau perjelaskan kepada umat manusia Apa yang terkandung di dalamnya Cuba lihat Allah kata ulama tafsir, kata ulama tafsir Allah tidak gunakan litubaligha Supaya engkau sampaikan Quran pada umat manusia No Walaupun Nabi Muhammad memang menyampaikan Tapi tugas Nabi Muhammad bukan hanya menyampaikan Tapi litubayina Bukan litubalira Tabler Iaitu menyampaikan Tapi litubayina Tugas Nabi Litubayina Supaya kamu perjelaskan Sebabnya bila ayat itu kita lihat dalam terjemahan English Dia gunakan istilah To explain Clearly to explain clearly. Dalam Quran hanya ada aqimus salat. Dari mana kita tahu cara salat yang betul? Nabi yang sebut awali dengan takbiratul ihram. Letak tangan di dada. Rukuk, sujud, baca Quran, baca surah Al-Fatihah ketika qiyam. Baca ini, baca ini dan akhiri dengan salam. Ini namanya Nabi yang explain apa yang ada dalam Quran Quran tidak menyebut secara jelas, secara detail macam mana cara salat. Itu sebab dia golongan-golongan anti hadis yang mengatakan hadis Nabi tak relevan untuk menjelaskan Al-Quran sangat salah. Itu sebabnya mereka gunakan istilah tugas Nabi tidak lain bagaikan postman. Betul postman? Apa tugas postman? Bawa surat dari ibu pejabat Lalu dibawa ke kawasan masing-masing, hanya masukkan dalam peti surat. Itu namanya menyampaikan, bukan buka surat, ketuk pintu, lalu penghuni rumah keluar, lalu buka surat, lalu baca, penjelaskan Tidak, posmen tidak tugasnya macam itu. Nabi Muhammad bukan posmen. Nabi Muhammad selain menyampaikan, boleh juga menjelaskan kandungan Quran dengan detail. Sebabnya mereka golongan anti hadis yang menggunakan Al Quran, tapi tolak hadis Nabi. Mereka sebenarnya terlepas pandang terhadap ayat tadi. Ingat selalu ayat 44 dari surat An Nahl. Kami turunkan pada engkau, hey Muhammad Al Quran, supaya engkau explain kepada umat manusia kandungan yang ada dalam Al Quran. Ini memberi isyarat. Nabi Muhammadlah insan yang paling tepat dalam menafsirkan Quran. Bagi kita yang berpahaman ahli sunnah wal jamaah, Nabi Muhammad adalah insan yang paling tepat. Nabi Muhammad, insan yang paling tepat dalam menafsirkan Quran adalah insan yang kepadanya Quran ini diturunkan. Siapa dia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya, itu sebabnya kata ulama tafsir, kualiti tafsir kedua yang terkuat yang tinggi kualitinya selain Quran dengan Quran yang kedua Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam baru yang ketiga tafsir yang terkuat kualitinya tertinggi selain Quran dengan Quran Quran dengan hadis yang ketiga aqwalus sahabah iaitu pendapat-pendapat sahabat-sahabat Nabi Abu Bakar Umar Utsman dan sahabat-sahabat yang lain kalau ditanya mengapa pandangan sahabat lebih tepat lebih jitu tengok dulu siapa gurunya guru para sahabat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah demikianlah seterusnya demikianlah seterusnya dan yang paling bawah sekali yang paling low class tafsir bila Quran ditafsirkan dengan akal semata-mata ini yang digunakan oleh golongan Islam liberal bila ayat Quran bercanggah dengan hadis nabi tolak Quran dan hadis gunakan akal kaedah yang ketiga ciri-ciri yang ketiga kata tajdid jenis ketiga ini kaedah yang ketiga apa kata mereka kaedah dalam tafsir ialah semua pengajaran berdasarkan khususnya sebab bukan keumuman lafaz ini sangat bercanggah dengan pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam ilmu tafsir Ilmu tafsir menurut ajaran Islam Ilmu tafsir menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah Dia termasuk kaedah utama Apa dia? Al-Ibrah bi-umumil al-faz La bi-khususil asbab Pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya Ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Maksudnya begini. Turunnya surah Tabbat Yada Abi Lahab. Celakalah kedua-dua tangan Abu Lahab. Ayat itu turun sempena cemohan Abu Lahab pak ciknya Rasul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau mengajak penduduk Mekah supaya menyembah Allah yang Maha Esa, Labu Abu Lahab pak ciknya mengatakan taballaka ya Muhammad, celaka engkau hai hey Muhammad. Sempena itu turunlah surat Tabat Yada, bukan engkau yang celaka hai hey Muhammad, tapi Abu Lahablah yang celaka. Menurut kaedah ilmu tafsir ahlus sunnah wal jamaah. Walaupun ayat itu turun sempena peristiwa Abu Lahab, tapi sebenarnya kandungan pengajaran yang ada dalam surat tabat tersebut adalah am. Seumum lafaznya. Maknanya, sampai hari ini, siapa saja, siapa saja yang mencemuh Nabi Muhammad, mencemuh ajaran Nabi Muhammad, dia akan mengalami nasib yang serupa dengan Abu Lahab di akhirat nanti. Itu maksudnya. Begitu juga peristiwa-peristiwa lain. Sebagai contoh umpamanya. Di dalam surat Ali Imran Allah Subhanahu taala berfirman. Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni Yuhbibukumullahu wa yaghfir lakum zunubakum. Surat Ali Imran, kalau tidak salah ayat 21 atau 31. Di antara dua ayat itu, Ali Imran. Apa kata Allah? Katakan, hai hey Muhammad. Sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah. Kamu mesti ikut aku dengan ikut aku, ajaranku, Allah akan kasih padamu dan Allah akan ampun dosa-dosamu. Ayat itu turun sempena sikap orang-orang Yahudi Madinah. Setelah baginda Rasul hijrah ke Madinah, dah mula menyusun kekuatan. Orang Yahudi banyak memeluk Islam, Maknanya pada zahirnya saja tapi pada batinnya tidak atau dengan kata lain mereka jadi orang munafik. Walah ada yang mengatakan, hey Muhammad, kau kira engkau sajakah yang kasihkan Allah? Kami juga sayang pada Allah." Tapi sayangnya mereka mendakwa sayang kepada Allah tapi tidak ikut ajaran Nabi Muhammad. Lalu Allah Subhanahu taala turunkan ayat tersebut. Katakan hai hey Muhammad kepada Yahudi itu yang mengatakan mereka juga sayang dan kasih pada Allah. Katakan, "Qul in kuntum tuhibbun Allah." Sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut ajaranku kata Nabi. Baru kamu layak mendapat kasih sayang Allah dan ampunan daripada Allah. Sekali lagi, sebab turun ayat itu khas menegur sikap Yahudi. Tapi dalam ilmu tafsir pengajaran ayat tersebut seumum lafaznya bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Maksudnya, bila hari ini ada orang mendakwa kasihkan Allah tapi sunnah Nabi tidak mau diikuti. Mereka juga termasuk ke dalam ayat tadi. Ke dalam amaran Allah dalam ayat tadi. Jangan harap orang yang mengaku kasihkan Allah tapi tidak ikut sunnah Nabi, jangan harap akan dapat kasih sayang Allah dan ampunan daripada Allah. Berbalik kepada pandangan tajdid yang ketiga tadi. Kata mereka terbalik. Setiap ayat yang terus ia adalah khas untuk orang itu saja. Bukan untuk am. Maknanya tabat yada itu untuk Abu Lahab saja. Tidak termasuk orang yang mencela dan mencaci Rasulullah pada akhir zaman. Tak. Dia khas. Ayat 31 dari surat Ali Imran tadi. Khas untuk Yahudi saja. Bukan untuk kita. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Nah sekarang kita masuk bab baru. Arah tujuh pergerakan tajdid. Kemana pergerakan tajdid ini mau diarahkan? Okey. Berdasarkan penjelasan di atas nyatalah bahawa tujuan tajdid dalam Islam bukanlah ingin memperbaharui ajaran Islam. Ingat apa yang Ustaz sebutkan pada awal tadi. Jangan salah faham tajdid dalam Islam bukan bermakna ingin memperbaharui ajaran Islam. Apa sebab? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala telah turunkan ayat sebelum baginda wafat, yaitu ayat 3 dari surat Al-Maidah. A'uudzu billahi minasy syaithaanir rajiim. Al-yauma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa rodiitu lakumul Islaama diina. Pada hari ini telahku sempurnakan untukmu agamamu. Maksudnya agama Islam sudah sempurna. Dan telahku cukupkan kepadamu nikmatku dan telahku redai Islam sebagai agama bagimu. Tak berapa lama ayat ini turun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat ini memberi makna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat agama Islam sudah sempurna dan lengkap. Arah tuju tajdid dalam Islam adalah untuk mengembalikan masyarakat Islam kepada pegangan asal yang diamalkan oleh generasi pertama yang belum menyeleweng dari landasan sebenar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuji generasi tersebut sebagaimana tergambar di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Hadis ini sudah kita baca tadi. Kita ulang sekali lagi. Khairul quruni qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum. Sebaik-baik abad adalah abadku. Kemudian abad berikutnya, kemudian abad berikutnya. Gerakan tajdid inilah yang dinamakan dengan pergerakan salafia. Dengan kata-kata lain, pergelangan tajdid inilah, pergerakan tajdid reformasi dalam Islam inilah yang paling tepat kita panggil dengan pergerakan salafiyah iaitu kembali mengikut orang-orang dahulu. Salaf maknanya dahulu. Salaf menurut bahasa maknanya orang-orang yang hidup mendahului kamu. Salaf juga bermakna pendahulu dari bapa-bapa kamu dan kerabat kamu. Ayah kita, atuk kita, nenek kita, uncle, aunty, semua itu salaf sebab mereka hidup lebih dahulu dari kita sebagai anak atau cucu. Itu dalam bahasa Arabnya salaf apakah dari segi usia atau dari segi kemuliaan yang tinggi dari kamu sedangkan salaf menurut istilah syarak menurut istilah agama pula salaf itu apa dia para sahabat tabiin tabi tabiin tabi dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah mereka dengan baik hingga ke hari kiamat mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini golongan inilah yang diisyaratkan oleh Allah golongan inilah yang diisyaratkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis di atas sebaik-baik manusia adalah mereka yang hidup pada kurunku kemudian kurun berikutnya kemudian kurun berikutnya dan yang menariknya golongan inilah sebenarnya yang diisyaratkan oleh Allah subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 100 surat At-Taubah ayat yang ke-100 At-Taubah surah 9 Ayatnya ayat yang ke -100. وستبقى شكا والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ Orang-orang yang terdahulu, lagi yang pertama-tama memeluk Islam di antara orang-orang muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah reda pada mereka dan mereka pun reda kepada Allah. Dan Allah menyediakan bagi mereka syurga-syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Mereka itu kekal di dalamnya selama-lamanya. Mereka itulah itulah kemenangan yang besar. Coba kita ulas. Allah kata, Orang-orang dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin, ansar dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah mereka dengan baik. Ada berapa golongan? Radiyallahu anhum Allah reda pada mereka dan mereka pun reda pada Allah. Ada berapa golongan? Bagus juga kita baca sebagai kesimpulan Tiga golongan yang confirm akan mendapat reda Allah. Siapa mereka? Pertama, muhajirin. Yang kedua, ansar. Yang ketiga, orang-orang yang mengikuti mereka. Golongan ketiga ni mengikuti mereka. Siapa mereka yang diikuti itu? Yang terdahulu, muhajirin dan ansar. Allah Subhanahu Taala gunakan al-muhajirin. Orang-orang yang berhijrah. Maksud orang-orang yang berhijrah di sini adalah orang-orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Itu sebabnya Allah gunakan Al-Muhajirin. Bahasa Arab, dia dekat dengan English. Lebih dekat dengan English. Tata bahasanya. Ustaz buat contoh. Al-Baitu. Bahasa Arabnya Al-Baitu Englishnya The House Kalau Baitun tanpa Alif Lam A House Sebuah rumah Rumah yang mana Sifatnya umum Tapi bila The House Al-Baitu Itu sebabnya dalam bahasa Arab Alif Lam itu dipanggil dengan Alif Lam Ma'rifah Rumah yang sudah diketahui Yang sudah dikenal Mungkin dalam Inggeris dipanggil dengan definitif. A mas. Masjidun. Tapi kalau the mas, al masjidu. Oleh sebab itu, al muhajirin adalah orang yang berhijrah, orang yang tertentu. Maksudnya, orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Termasuklah Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali dan sahabat-sahabat yang berhijrah. Yang asalnya Mekah, pindah ke Madinah tidak termasuk orang yang berhijrah dari Singapura ke Malaysia, orang yang berhijrah daripada Indonesia ke Malaysia, tidak. Walaupun mereka berhijrah, tapi bukan maksud Al-Muhajirin. Al-Ansar, walaupun makna asalnya orang-orang yang menolong Nabi, tapi bukan semua. Al-Ansar ini, dia khas untuk orang-orang Madinah. Oh, macam mana Pak Ustaz? Kita boleh tak mendapat reda Allah dan dijanjikan syurga kita bukan muhajirin. Kita juga bukan al-ansar. Masih ada peluang. Sebab Allah sebut pada ayat tersebut. Walladzina taba'uhum bi'ihsan. Iaitu orang-orang yang mengikuti muhajirin dan ansar itu dengan baik. Bukan hanya cinta pada Rasulullah. Cinta Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali. Tapi mengikuti jejak langkah mereka dalam beragama. Akidah mereka. Murni macam akidah yang dimiliki oleh Abu Bakar As-Siddiq Cara beribadat mereka Murni sebagaimana cara ibadatnya Umar Ibn Khattab Akhlak mereka Murni sebagaimana akhlak Osman Ibn Affan Dan akhlak Sayyidina Ali dan lain-lain Itu maksudnya Maksudnya kita masih ada peluang lagi Untuk mendapat reda Allah dan syurga Tapi dengan syarat Mesti ikut Muhajirin dan Al-Ansar Setuju tak kalau Ustaz katakan Al-Muhajirin dan Al-Ansar itu adalah sahabat kalau setuju? Satu lagi pertanyaan. Setuju tak? Kalau ustaz katakan bahawa Abu Bakar, Umar, Uthman, Muhajirin dan Ansar adalah salafus saleh sebab mereka hidup pada kurun pertama dan lain-lain. Allahu akbar. Penjelasan al-Quran dan hadis Nabi begitu cantik. Tinggal kita saja mau dalami atau tidak. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir, pengaruh gerakan tajdid di Nusantara. Bila sebut Nusantara ini termasuklah Indonesia, Malaysia, Singapura, Selatan Thailand, Brunei dan lain-lain. Nusantara. Gerakan Tajdid atau reformasi sebagaimana yang dimaksudkan di atas. Iaitu ingin mengembalikan agama umat sebagaimana agama pegangan tiga kurun pertama. Dari kalangan para sahabat tabiin dan tabi-tabiin telah muncul sejak lama. Gerakan ini berusaha membersihkan akidah umat Islam di rantau ini dari unsur-unsur syirik dan khurafat. Golongan ini ingin mengajak umat Nusantara agar beribadat kepada Allah mengikut sumber sebagaimana yang datang dari Nabi dan para sahabat dan menyuruh mereka agar memiliki akhlak yang mulia. Sebab agama kandungan utamanya akidah, syariat, amalan, ibadat dan muamalat atau akhlak. Ini yang kita mesti ikut. Bukan masalah dunianya. Kalau dulu orang pakai onta ke mana-mana, kita tak perlu pakai onta. Barangkali kita boleh pakai Toyota. Kalau dulu orang begini dan begini dari hal-hal keduniaan, kita tak perlu ikut itu. Tapi yang kita perlu ikut dari mereka adalah pegangan agama. Sama ada akidah, mesti murni dari syirik. Cara beribadat, mesti murni sebagaimana sunnah Nabi. Begitu juga akhlak. Gerakan ini mula mendapat tempat di Nusantara. Gerakan ini mula mendapat tempat di Nusantara. Walaupun dituduh dengan bermacam-macam tuduhan dan tohmahan. Bermacam-macam tuduhan. Ini ajaran sesat, ini ajaran menyeleweng. Dan lain-lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa golongan ini akan kekal hingga ke hari kiamat. Rasulullah sallallahu Allah Allah berjanji akan menolongnya. Semoga kita semua termasuk ke dalam golongan ini. Nah, sebagai tambahan, kebetulan ada sedikit masa, ustaz tadi terlihat satu hadis Nabi yang sahih riwayat Bukhari, riwayat Imam Muslim. Apa kata Nabi? sallallahu alaihi wasallam la tazalu ta'ifatu min ummati qa'imatan bi amrillah la yadurruhum man khazalahum aw khalafahum hatta yati amrullah wa hum zahirun 'alan nas hadis riwayat bukhari dan muslim akan ada dari kalangan umat ini umatku yaitu umat Muhammad mereka berada di atas kebenaran 'alal haqq la yadurruhum man khazalahum aw khalafahum tidak akan membahayakan dan memudarat mereka orang yang tidak setuju dengan mereka hatta ya'tiya amrullah sehingga datang kiamat wa zahiruna 'alan nas mereka akan muncul mereka akan berkembang maksudnya hadis ini jaminan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan ada dari kalangan umatnya yang senantiasa berada di atas kebenaran sampai akhir hayat sampai akhir zaman mereka akan berjaya di atas muka bumi walaupun banyak orang yang tidak setuju hadis sahih riwayat imam bukhari tentang di mana mereka berada mungkin sesetengahnya ada di afrika mungkin sesetengahnya ada di negara arab mungkin ada di india mungkin ada di tokyo Mungkin ada di Indonesia, mungkin ada di Malaysia Yang penting dan mustahak Agar kita tidak sesat Senang saja Apa kata Nabi? Aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya Iaitu Quran dan Sunnahku Itu sebabnya setengah ulama' membagi Maksum terbagi dua Ada maksum fardi Ada maksum jama'i Maksum fardi maknanya individu. Individu yang maksum tidak pernah buat salah. Itu adalah para nabi. Umatnya tidak ada yang maksum secara fardi, individu. Tetapi insya Allah berdasarkan hadis sahih yang kita bacakan terakhir tadi, kita termasuk ke dalam maksum jama'i. Cuma macam mana caranya supaya kita dapat tergolong ke dalam golongan maksum jama'i. Iaitu secara berjama'ah, secara kelompok. Walaupun tidak banyak jumlahnya, senang saja. Marilah kembali. Sebagaimana ajaran yang diajar oleh Rasulullah kepada para sahabat. Tiga kurun pertama. Yang rujukan utama mereka adalah Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Kalau ada dari kalangan jemaah yang ada pertanyaan, silakan. Silakan kalau ada, ustaz cuba untuk menjawabnya semampu yang boleh. Ada bang? Okey. Dari pembantu ustaz dikatakan bahawa tidak ada pertanyaan. Kita tutup sampai di sini dulu, mudah-mudahan apa yang disampaikan ini ada manfaatnya. Segala yang baik-baik datangnya dari Allah. Kalau ada silap salah dan kekurangan itu dari diri saya sendiri yang daif Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat untuk kita semua Agar menjadi insan yang bahagia dunia dan bahagia di akhirat Wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ما شاء الله الحمد لله